Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Malaysia. Salam perpaduan. Kita berudara pada malam ini untuk membicarakan isu-isu semasa. Malam ini antara perkara yang hangat, tuan-tuan, ialah bila mana orang yang rapat dengan Tan Sri Mahyudin Yassin, iaitu seorang tokek perabot daripada syarikat SHH, salah seorang daripada bekas pengarah, dia dah tukar semua nama anak dia semua, tokek perabot daripada Paguh, hari ini telah pun didakwa dengan 9 charges, tuan-tuan, 9 pertuduhan di mahkamah kerana meminta wang suapan sebanyak RM3.9 juta dan RM7.4 juta yang juga merupakan 10% daripada harga kontrak yang membabitkan dua projek program Jana Wibawa yang bernilai RM39.7 juta ringgit dan RM74 juta daripada untuk projek yang lagi satu, 139.7, satu lagi 74 juta, Yang peliknya, tuan-tuan, Jana Wibawa ni sesedara ialah untuk membantu kontraktor-kontraktor Bumi Putra. Ini apa yang diperkatakan oleh Tan Sri Mahyudin Yassin. Tetapi apa kena mengena manusia bernama Datuk Teo Wee Cheng ini, kroni Mahyudin ini, dia collect duit daripada syarikat-syarikat yang menerima Jana Wibawa. Itu sebabnya sehingga ke hari ini, tuan-tuan, saya nak beritahu, bijak tak bijak Mahyudin Yassin ini, dia pandai, dia tak collect sendiri duit tersebut. Dia collect menggunakan orang tengah, dan orang tengah dia sesedara untuk projek Jana Wibawa ni ialah Datuk Teo Wee Cheng. Siapa Datuk Teo Wee Cheng ni, tuan-tuan? Tuan-tuan masih ingat tak kes UKSB? Datuk Zahid difitnah, kononnya menerima duit daripada UKSB. Dan bila ditanya, bila peguam Datuk Zahid, iaitu Datuk Zaidi, bertanya dengan pegawai SPRM, dia pegawai bertanya dengan David Tan, salah seorang saksi pihak pendakwaan, siapa lagi yang telah menerima duit sumbangan dana politik daripada syarikat UKSB Sdn Bhd, Ultra Kirana Sdn Bhd, dan David Tan mengatakan Mahyudin adalah salah seorang daripada yang menerima sebanyak 1.3 juta dan duit itu diberikan melalui proksi dia, iaitu Datuk Teo Wee Cheng. Datuk Teo Wee Cheng inilah, tuan-tuan, yang hari ini yang disebut dalam kes UKSB menerima 1.3 juta bagi pihak Tan Sri Mahyudin Yassin. Sama juga macam apa dipanggil, Mahathir Mohamad, dia tak collect sendiri, dia gunakan suami kepada anak saudara dia, Puan Sri Yasmin, suami dia Tan Sri Rahmat, dia yang pergi collect 2.6 juta dalam kes UKSB, tuan-tuan. Jadi hari ini 9 pertuduhan ke atas kroni Tan Sri Mahyudin Yassin, tuan-tuan. Okey. Benda ni sesedara makin lama akan menjadi semakin hangat, dan di antara mereka-mereka yang didakwa sehingga hari ini semuanya mempunyai kaitan yang rapat dan collect duit bagi pihak Mahyudin Yassin. Cuma tidak ada satu pun sehingga hari ini, bak kata orang tu, duit itu masuk ke dalam akaun yang ada kaitan dengan Tan Sri Mahyudin Yassin. Ini bijaknya, tuan-tuan. Cuma kita tak tahu
sepandai-pandai tupai melompat, adakah akhirnya Tan Sri Muhyiddin Yassin akan jatuh ke tanah ataupun tidak? Kalau ikut maklumat risikan saya, kan? Memang banyak, yang mereka ni collect, tuan-tuan, daripada kontraktor-kontraktor, termasuklah ada juga yang masih belum disiasat, termasuklah settlement dengan apa dipanggil mereka-mereka yang terlibat dengan skandal 1MDB, di mana settlement itu dengan harga yang lebih murah dan dikabarkan. Ini semua sekali ialah berita angin, berita sebab kata orang tu apa, kabar angin. Dengar boleh, percaya jangan. Ada yang dikabarkan bahawa settlement itu sepatutnya berbelas bilion, tetapi akhirnya tinggal 2.8 bilion. Kemana duit disalurkan? Ini menjadi tanda tanya, tuan-tuan. Kenapa mereka bersetuju dengan settlement yang kurang? Ini juga sedang dalam proses siasatan. Saya yakin, saudara, saya yakin hari ini akan ada lebih ramai yang akan dihadapkan ke muka pengadilan. Cuma dia mengambil masa sehingga bapa penyamun sebenar didakwa di mahkamah. Jadi siapa yang menanti-nanti bila lagi Tan Sri Muhyiddin nak kena apa semua sekali, saya nak beritahu tuan-tuan, tidak semudah, kerana seorang perompak yang berjaya, yang berpengalaman, dia tahu macam mana nak mengelakkan daripada kedapatan. Saya tak cakap Tan Sri Muhyiddin ni perompak yang berjaya, tapi tuan-tuan boleh fikir sendirilah. Macam mana Mahathir, dengan lakonan dia, dia kata saya tak ada duit. Semua orang percaya saya tak ada duit, kan? Saya semua miskin, anak-anak saya semua miskin, cuma bilioner saja. Tuan-tuan, itu pun ada orang percaya juga. Tak apalah, biarkan dia. Okey, jadi malam ni saya yakin saudara, ramai di antara kita yang tak sabar-sabar nak bertanya soalan. Kita akan benarkan kawan-kawan di studio untuk bertanya soalan dulu, dan kemudian kita akan buka untuk rakan-rakan TikTok saya, untuk mereka ini bertanya soalan kepada saya. Saya rasa kita punya YouTube ni ada problem ni, lambat naik. Ada gangguan lagi ni, tak habis-habis. Kita dah merintah pun ada gangguan. Okey. Kalau ada sebarang soalan, boleh ajukan soalan di talian 011-3595-4044, 011-3595-4044. Boleh WhatsApp. Silakan. Assalamualaikum, Datuk. Waalaikumsalam. Soalan pertama masih lagi berkaitan dengan kes dana ubah-ubah, Datuk. Ucapan Datuk Azalina di Parlimen hari ini menyatakan terdapat 56 projek dah dapat SST berjumlah lebih kurang 6.3 bilion dalam siasatan, dan ianya membabitkan rundingan terus dan penyalahgunaan kuasa terkait juga dengan ahli keluarga pemimpin utama. Mohon belajar. Dia banyak orang yang terima. Sebenarnya Azmin Ali pun ada dua, kan? Bekas Perdana Menteri seorang lagi tu pun ada juga. Tetapi saya nak beritahu dengan tuan-tuan, untuk sampai ke tahap mereka ini dibawa ke muka pengadilan bukan satu perkara yang mudah. Sebab mereka ini, bak kata orang tu, cerdik. Dia tahu macam mana nak mengelakkan diri daripada benda tu masuk ke dalam akaun-akaun yang ada kaitan dengan dia. Biasa dia gunakan orang lain punya akaun masuk. Contohnya macam sahabat kita ni, Wan Saipul Wan Jan, salah satu daripada mangsa. Itu sebablah kita tengok, bukan main lagi Muhyiddin datang beria mempertahankan Wan Saipul Wan Jan. Sebab sebenarnya dia terpaksa, they collect on behalf of someone, masuk dalam akaun syarikat yang ada kaitan dengan dia. Tetapi yang kena dia, the main culprit yang kita tengah tunggu, bila nak kena.
Sebab yalah, mungkin dia ada pengalaman, mungkin dia tahu macam mana nak mengelakkan daripada ditangkap dan sebagainya. Namun akhirnya sudah pasti, kalau Allah Ta'ala nak supaya mereka ni melakukan kesilapan, mereka akan lakukan kesilapan. Dan pada ketika itulah mereka akan kantoi. Buat masa ni, saya boleh katakan it's not easy to nail them. It's not easy. Okay? Okay. Sin, Datuk dah sebut pasal Wan Saiful Wan Jan. So, hari ini dia buat kenyataan di Parlimen, meletak jawatan sebagai Ketua Perdagangan Bersatu. Dia atas dasar prinsip dan tidak mahu tergolong sebagai kluster mahkamah. Dan ianya disokong oleh Presiden Bersatu, mengatakan adalah tindakan memaruah. Dan Wan Saiful juga bagi tahu dia akan ambil tindakan sekiranya mana-mana individu mengaitkan dirinya dengan kluster mahkamah. Mohon komen sikit tu. Dia meletak jawatan. Saya rasa semalam saya dah beritahu dah. Kan? Tiba-tiba ada orang keluar daripada gua, dah berehat, tiba-tiba dia mempertahankan pula Wan Saiful Wan Jan, kan? Saya dah cakap dah, kan? Dia dah nampak bahawa jawatan Wan Saiful itu mungkin akan kosong tak lama lagi. Dan sudah pasti dia pun sedang menenang untuk jawatan itu dia pegang. Itu sebab walaupun dah nak mati, dah masuk gua, kan, tiba-tiba hidup balik, kan. Kebetulan tadi saya pergi Parlimen terjumpa dengan Wan Saiful Wan Jan. Dia pun kata ada kemungkinan, ada kemungkinan Azmin Ali kan ambil alih tempat dia. Kita ucap tahniahlah kepada Wan Saiful, kan? Cuma saya nak tanyalah, kalau tak silap saya, Wan Saiful juga adalah merupakan ahli majlis kerja tertinggi. So adakah dia meletakkan jawatan ketua perangan saja atau sekali dengan ahli majlis kerja tertinggi? Mungkin saya silap, tapi cubalah cek. Cubalah cek. Tetapi saya nak beritahu, meletakkan jawatan sebagai ketua perangan tidak melepaskan dia sebagai kluster mahkamah. Perkataan kluster mahkamah ni dia orang yang buat, kan? Apa definisi kluster mahkamah? Kluster mahkamah ni, yang didefinisikan kluster mahkamah ni ialah orang yang dihadapkan ke mahkamah. Jadi macam mana dia nak ambil tindakan pada orang yang kata dia adalah kluster mahkamah? Sebab memang dia dihadapkan ke mahkamah. Kan dulu Datuk Najib dituduh kluster mahkamah. Sebab apa? Sebab dia dihadapkan ke mahkamah. Datuk Zahid dituduh kluster mahkamah. Sebab apa? Dia dihadapkan ke mahkamah. Aku pun kluster mahkamah. Aku dihadapkan ke mahkamah. Tapi masalah dia, aku tak ada orang dan nampak duit dalam akaun aku. Aku tak terima rasuah. Aku jadi kluster mahkamah bila aku report orang lain terima rasuah. Aku report Amhari terima rasuah RM25,000 sebulan daripada Op Solution Sdn Bhd. Dia kaki tangan awam, terima gaji daripada syarikat swasta. Aku report dia terima 3.7 juta ringgit dalam akaunnya DBSI Switzerland. Aku report Amhari terima 200 ribu US dollar untuk beli rumah. Aku kena dakwa kerana menghina mahkamah. Jadilah kluster mahkamah. Betul tak? I am proud to be kluster mahkamah. Because I never take anything. Tapi kerana kita report orang makan rasuah, kita kena jadi kluster mahkamah. Sama juga, aku juga bangga aku jadi kluster mahkamah. Bukan kerana aku pergi buat jenayah, tapi kerana aku merayu bagi pihak keluarga ACP Shariman supaya ACP Shariman punya keluarga diberikan pampasan sama seperti keluarga orang yang meninggal dunia akibat daripada ambil vaksin. Walaupun
ACP Shariman didapati meninggal dunia kerana dia kena serangan jantung. Kita merayu bagi pihak keluarga seorang Ketengan Awam, Ketua SB Pahang, kita kena daun. I'm proud of myself. Because kita bukan kena dakwa kerana kita makan rasuah. Kita kena dakwa bukan kerana ada duit 9.6 juta dalam akaun saya. Betul tak? Ha. So apa nak malu jadi kluster mahkamah? Sebab dia orang kata dia orang pendakwaan terpilih. Betul tak? Selama hari ini kita pun pendakwaan terpilih. Buktinya simple. Ni, toke ni tadi nama. Apa? Datuk Tio Wicheng tu. Ha, Tio Wicheng. Dia collect bagi pihak Muhyiddin 1.3 juta. Bila dia collect 1.3 juta, itu dianggap sedekah. Kan? Bila Datuk Zahid terima, dia claim 13 juta. Tapi sebenarnya, 100 ribu je. Pernah dapat donation daripada daripada syarikat UKSB. Kan? Dianggap sebagai rasuah. Ha. Jadi mana datang logiknya? Ha. Sekarang dia orang dah kata dah, oh untuk syarikat-syarikat menghulurkan apa ni sumbangan tak salah. Oh pandai pula tak salah. Dana politik tak salah. Memang betul selama hari ini dana politik tak salah. Tapi siapa yang mula menjadikan menerima dana politik itu salah? Dia oranglah, Mahathir dengan Muhyiddin. Tapi bila nama dia orang juga ada dalam senarai menerima daripada syarikat yang sama. Daripada syarikat yang sama yang bagi pada Datuk Zahid. Tiba-tiba lain pula. Adil tak benda ni? Tak adil. Jadi bersiap sedialah. Okey, itu baru sikit. Banyak lagi ni yang nak terbongkar ni. Ramai lagi yang nak terbongkar. Apa pun saya ucap tahniahlah kepada sahabat-sahabat dalam PAS. Nampak gaya mereka pun dah menjauhkan diri daripada kluster mahkamah bersatu ni. Sampaikan geng-geng bersatu pun macam merungut. Tiba-tiba bila dia orang kena, tak ada pula geng-geng PAS ni datang membela ataupun memberikan sokongan kan.